Hey! Tadi ya. Tempat kain ni lagi tu kecil macam ni jelah. Are you ready guys? Dah keluar nak apinya. Bukan. Ground cake. Ground cake. Jangan ya. Ya, ada 39 shot. 39 shot. 39 shot. Kita try bakar. Kita try. Mana mancis? Mancis. One hour later. Ground cake, 39 shot. Are you ready? Yeah, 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 yeah. Hey-o! Sekian, terima kasih. Semihannya. Dah sampai semenit. Sini bos. Salji bos, salji. Salji bos. Oke, sekian, terima kasih. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf, lahir dan batin.